Datuk Muhammad Suhaili berkata polis merampas dadah bernilai RM1.4 juta dan pistol serta menangkap 4 individu termasuk pasangan kekasih dalam beberapa siri serbuan di seberang Prime. Dalam serbuan Isnin lalu itu, pihaknya turut menyita wang tunai RM790,000. Dua lelaki berusia 34 dan 42 tahun ditahan dalam serbuan pertama di hadapan rumah teres satu tingkat di Chiland Park. Ketika pemeriksaan di dalam rumah pula, pihaknya menahan wanita berusia 25 tahun yang juga kekasih suspek utama dan merampas sejumlah dadah. Turut dirampas wang tunai RM790,000 serta barangan kemas dipercayai hasil pengedaran dadah. Pemeriksaan susulan dalam kereta Toyota Alphard di sekitar seberang Jaya pula menemui sepucuk pistol, satu kelopak dan 13 butir peluru. Tangkapan seorang lagi ahli sindiket itu yang berusia 33 tahun dilakukan di Simpang 4. Semua suspek mempunyai rekod jenayah. Ujian saringan mendapati 3 daripadanya positif dadah. 9 kenderaan bernilai RM366,150 dan barang kemas bernilai lebih RM55,000 turut dirampas.